Da pau! Da pau! Da pau! Da pau! Da pau! Uau, uau! Ya, pergi lopeh dulu, pergi lopeh dulu. Banyak lah kereta pergi ni. Macam tak ada lockdown ni. Apa belian teknik? Teknik bayi ni. Okay, good. Good. Terus ni. Kau tak pakai touch and go. Kalau kau pakai touch and go, okey je. Tak payah. Bodoh.